Hai semua, hello. Hai, hai. Depan Mira banyak orang. Oh Allah, hai. Kakak sini ke tekan? Hai Kak Bella, hai. Dah lama tak tengok panda atas kepala tu. Haa, Bella cari dia tau. Tapi dah tak jumpa. Hello. Yelah, kalau Bella pakai, korang tanya jual ke benda tu. Hello lah tak pakai kan. Hai. Hola, barang apa? Banyak semua ada. Kak Bella belanjalah satu. Belanja apa? So, buat Q&A ni. Nak tanya sodo tu ada mic ke? Ya, sodo tu ada mic. Dia ada. Dia boleh jadi speaker. Headphone. Hello. Kak jual apa? Ha, korang nak tengok apa? Mira screen ada depan Bella. Ha. I18. Ada car holder. Kenapa korang gelak? Masuk-masuk je gelak. Hai. Yang baru masuk tu. Kita nak dorong. Korang tak nak komen ke? Okay. Cantiknya sih. Tak ada lah. Mana datangnya? Okay, so hari ni Bella nak cakap pasal Mira screen lah. Sebab ramai yang WhatsApp Bella tanya Mira screen pakai pakai, oh cakap bahasa apa ni, pakai wifi ke ke dia bluetooth. Okay, hari ni Bella nak terangkan pasal Mira screen lah. Okay tak? Korang nak tahu tak pasal Mira screen ni? Hai, 18 habis dah ke colour putih? Ya, kita ada colour hijau sahaja. Bella ke yang pergi kursus kahwin hari tu dekat Jawi? Kursus kahwin dekat Jawi mana? Cantik baju. Ha. Sis kat mana? Saya dekat Gombak. iOS je ke? Ya, Mira screen ni. Okay, Bella beritahu korang eh. Dia ada 3 cabang tau. Senang lah, 3 cabang. Tiga cabang, korang boleh tengok sini. Ini untuk handphone korang. Yang ni korang macam cari kepala charger, ha, korang kena cas lah. Yang ni belakang TV. Tiga cara je, tak perlu nak download apps apa-apa. Tak perlu nak guna wifi ke nak connect, tak payah. Korang hanya perlu handphone dan charger dan TV yang support HDMI. Hai, untuk apa ni? Ini untuk korang nak tengok movie dekat TV. Daripada handphone ke TV. Ha. Nak tahu, ya. Yeah. Lalat. Dia dah mandi tau, dia datang pula. Android, ha, ramai yang macam dah bayar kan. Dah bayar, lepas tu rupanya dia pakai Android. Ini untuk iOS sahaja, iPhone. Dulu kita dah pernah bawa untuk Android. Tapi Android punya payah sangat. Payah. Terlalu payah. Harga-harga. Okey, harga dia RM99 sahaja. Korang akan dapat free power bank dan earphone. Alah, sombongnya. Mana ada sombong. Harga berapa Bella? Harga dia RM99 sahaja. Jai. Mana customer Bella yang tadi ni? Kak Bella pakai phone apa? Saya pakai iOS. Sikit-sikit iOS. Bukan, dulu ada. Ya apalah korang ni. Dulu ada Tapsi, tapi Tapsi dah tak ada stok. So sekarang ni ada iOS sahaja. Sodo tak ada promo ke? Sodo ada promo RM159 je. Kabel iPhone ada tak? Kabel iPhone tak ada. Kita jual kabel untuk korang connect ke TV. Yang apa? Mira screen. i18 ni harga dia RM159 juga. Tapi kalau korang nak i18 sahaja, RM139 sahaja. Beli satu percuma 5. Taklah beli satu percuma. Asal mata macam lemau ke? Beli satu percuma. Korang beli satu barang, korang akan dapat tiga.
Apa dah aku merepek ni? Tiga barang. Ha. Eh silap Syaz yang pergi hari tu khusus kahwin. Ha, Syaz yang pergi Jawi. Biar tak tahu khusus kahwin Jawi kat mana. So pengguna Android kena tengok je lah kalau korang upgrade lah sikit, pakailah iPhone. iPhone 5 pun boleh, korang jangan risau. Yang penting korang kena ada TV yang support HDMI. Ha, berapa ya? Harga dia RM99. Okay, sekejap eh. Adakah semua bagi salah nombor? Sekejap eh. Ayuh. No money, okay. Bagi duit saya beli. Kabel iPhone ke tak? Yang ni mirror screen. Kalau korang ada tengok, Bella ada post video, Bella main game dekat TV, guna mirror screen yang ni. Ha. Tu, dua, ah, dua. Kenapa dengan dua? Ke? iPhone tak boleh ke? Ini untuk iPhone lah. iOS tu iPhone. Ah, senang cakap iPhone. Bella cakap iPhone lah korang ni. Aduhai. Set PUBG tak ada ke? Ha, kalau korang nak beli mirror screen, kalau korang nak ambil ha ni, korang nak combo dengan ni. PUBG punya untuk yang ada kipas, ha, so info korang tak akan panas. Pun boleh korang nak combo ni, korang tak nak power bank kan, tapi korang nak ha, control PUBG ni pun boleh. Ada promosi ke? Ya, ada promosi. Mirror screen korang boleh combo dengan control PUBG. Mobile Legend tak ada ke? Mobile Legend tak payahlah pakai kontrol-kontrol. PUBG akak rank apa? Dah crown 2 dah. Papa susah nak naik ace ya. Power bank berapa? Power bank korang akan dapat free power bank 10k mAh. 10,000 mAh. Wow, gamepad berapa saya nak? Korang boleh combo dengan mirror screen. Nah, kalau korang main PUBG dah ada apa PUBG control ni. Lepas tu korang main lagi kat TV. Ha, gempak tak gempak lah. Promo sedang Mishima. Ya, yeah, RM159. Apa? Hey, awak. Tracking yang tak boleh detect lah. Kenapa ya? Korang try check malam-malam sikit. Biasa dia lambat update. Tudung ada ke? Tudung mana ada? Mas bila pula Bella jual tudung? Berapa harga? Harga dia RM99 je. Gempak. Ha, memang gempak. Benda yang main PUBG tu berapa? Yang ni tak jual tapi kita bagi free. Kalau korang... kalau korang beli mirror screen. So boleh combo dengan control. Crown 2 tu. Eh, diam lah. Kalau korang combo dengan mirror screen. Tak cukup iPhone boleh masuk TV lagi. Ha, tak cukup iPhone boleh masuk TV lagi. Gempak tapi masalahnya untuk selesaikan lag macam mana? Oh, selesaikan lag tak boleh buat bincang lah. Oh, ya. Yeah, saya. Kenapa Firdaus? Kalau boleh mahal lagi. Ikan bawal ada tak? Tak ada. Ikan bawal tak ada. Awak pergi pasar banyak. Power bank, korang boleh combo dengan power bank, korang boleh combo dengan ni. Cantik lah you, mana Mira Fiza tak ada ke? Kita ada Mira screen. Mira Fiza tak ada. i18 ada color apa je? Sekarang kita tengah promo i18 RM139 sahaja. So ada color satu color je lah, color biru. Ada jual magnet power bank tak? Tak ada magnet yang wireless tu eh. Dia tak tahu. Tak ada kot. Hello. Kasih PS. PS awak pergi borak dengan polis. Sodo 15 harga berapa ya? Sodo M15. Ya Allah. MH5. Harga dia RM159. Nama you apa? Nama saya Bella. Baru kenal eh. Nama saya Bella. Saya asal daripada... mana-mana je. Barang harga bawah. Yang ni RM99 lah ni. Harga bawah RM100 lah. Langsir ada. Langsir tak ada. Langsir ada. Sport rim ada jual tak kat sini? Tak ada lah. Merepek. Apa ni? Ada. Apa ni? Korang buat Q&A apa ni? Pening. Pergi kenduri ke tu? Tak lah.
Tak semestinya pergi kenduri je kena pakai macam ni. Apalah korang ni. Bella, oh, perut lapar lah. Bella bulat. Ya, saya bulat. Kenapa? Alamak, asal dari mana? Dari mana-mana je. Ya, asal daripada mana-mana je. Hello, duit ada ke? Tanya Bella pula, duit ada ke? Harga soda MHC5 kalau beli bulan 7, harga dia setiap 159 ke? Bulan 7 bulan depan ni. Bella tak pasti lagi stok ada ke tak. Sebab kita akan habiskan stok bulan ni. So bulan depan lambat lagi. Akak lagi satu tu mana? Dia balik kampung. Ada lagi ke Game Boy tu? Game Boy yang mana? Yang apa? Control PUBG ni ada. Ha, kalau korang nak combo dengan apa-apa barang boleh. Nasi goreng kampung beli dekat Sogi. Tudung biru buat abang keliru. Ui. Sogo. Yelah. Umur berapa? Umur Mira screen lah. Apa benda kat tangan tu? Yang ni kontrol PUBG lah. Korang tak tahu ke? Kan ramai budak PUBG je dalam ni. Game Boy ada, ada tak? Tak ada. Game Boy dah tak ada. Kita dulu ada, korang tak nak. Sekarang dah tak ada stock dah. Nama apa? Alah. Sebab tadi aku dah sebut Bella. Bella, Bella tanya nama apa. Hara, Haru Biru. Haru Biru. Ini ada. TWS5RM berapa? TWS5? Ya, baik. Ya, baik. Harga dia RM199. Akak, earphone ada jual tak? Earphone tak ada. Kita ada... Ah, betul lah. Kita ada earpod dengan earbud sahaja. So, kalau korang beli benda tu, korang akan dapat free earphone jugalah. Nak beli akak lah. Alamak. Tak, siapa kata saya budak FF? Alamak, jangan kecam. Oh, harum manis. Harum manis tu flavor vape kan? Ish, tahu. Nak tapak kaki Bella boleh? Buat apa tapak kaki aku? Boleh, tapak ni free je. Jangan risau. Sekali ke tapak terus insaf je. TOI satu kak. Okay, cendol. Cantik lah kak Bella ni. Alah, ya. Ada jual daging tak? Dekat Segi. Ha, tadi awak cakap Segi. Segi ada. Bella dah kahwin ke? Dah. Kak Bella nak tengok sodo? Ha. Sodo kita ada colour rose. Gold, colour merah. Ha, sebelah awak satu je lah. Ha, ni sodo MHC5. Cute lah. Akak cantik manis. Oh, apa kurang ni? Ha, ni sodo. LR. Korang boleh patah-patah. Jangan risau. Ada jual Lazada? Ada jual kat Lazada? Ada, memang ada. Tapi kalau kat Lazada tu Bella tak pasti. Tu Bella tak ada jual kat Lazada lah. Ada kat Panda Putih je. USB phone ke TV tu berapa? Ya, yang ni Bella pegang. Dari tadi Bella pegang. Mira screen ni RM99 je. Akak tak ada IG ke? Tak ada. MH3, beza dia button je. Tapi sekarang kita tak ambil stock dah. AWTX tu berapa harga? AWTX RM199 sahaja. Kak Bella jual. Oh, yang benda yang gasing-gasing tu kan? Tak ada lah. Sebab saya nak tapak kaki Bella jadi syurga anak kita. Oh, lama. Gempak lah. Sodo tu berapa sodo? RM159 je. Kak Bella nak tengok MH17. Tumbuk lah. Siapa masuk sini sebab akak Bella? Kenapa korang masuk sebab akak Bella? Wah, akak Bella. Earpod berapa kak? Yang ni lah. i18 ni RM139 sahaja. Tapi kita ada colour biru sahaja. Bila nak PUBG, nanti kita PUBG, okay? Boleh saya, boleh bayar pakai tunai tak, kak? Boleh tak, boleh kalau korang nak COD. Ha, kalau COD korang bayar cash, dia tak perlu back in lah. Masih ingat lagi tak MH370? Saya. Sebab kak cantik, tengok meleleh. Oh, Allah. Siapa masuk sini sebab Bella follow... Dia tak reply WhatsApp pun. Kejap lah. Macam mana Bella nak reply? Bella tengah buat live kan? Kalau Bella buat live, Bella reply chat kan? Baik Bella tak buat live.
Barang saya tak sampai lagi. Awak boleh try check nombor tracking. Anda rasa saya ada masa untuk sakit kepala? Suara garau lah. Ha, suara saya jantan. Dah lama tunggu. Bukan Bella kot. Rasanya Kak Syaz. Awak boleh try, awak boleh check admin yang mana awak order tu. Nanti nanti dia bagi tahulah. Chat pun sebab nak dapat nombor je. Ha ha. Lah nombor Bella terang-terang dekat sana tu. Ha. Dah check 10 kali. Kurang pula. Awak boleh try check malam sikit lah. COD dekat area KL dengan Selangor je. Apa korang ni menggatal pula. Dah aku tanya tak jawab. Yebat tu kata nak masukkan. Oh yang jam dengan yebat tu nanti kita akan masukkan. Betul ke Nescafe sekarang ada dalam team? Ya betul awak. Dia sin je WS. Tak apa awak try chat. Awak try. Aku ni tersasul je. Awak try chat malam sikit. Nombor tracking tu. Malam ni. Betul ke gardennya tu roti? Ya betul. Barang saya tak sampai lagi sudu. Awak order sudu memang takkan sampai lah. Sampai bila-bila. Sebab lama sangat. Okey, awak try check malam ni. Kalau masih tak boleh, awak boleh DM lah. Bella, tak pergi raya ke? Raya dah habis dah. Bella raya pun sehari je. Lepas tu dah tak raya dah. Saya orang Kedah. Wazan ni. Kak, saya check tak pun notreki akak bagi order semalam kak. Order semalam awak boleh try check malam ni. Muka akak macam Angelina Jolie tak? Alat ke TV tu berapa sekali postage? Okay, so postage RM10. Harga Mira screen RM99. Azan. Oi, maka. Kalau dia tak hantar kat barang saya, kena report. Awak jangan risau, kita mesti post. Okay. Kak Bella nak tengok JBL. JBL. JBL, korang betul dekat story Bella. Okay, saya check lagi sekali lah nanti. Okay. Saya beli peanut butter bila nak sampai. Peanut butter awak order dengan saya. Bella. Merepek-repek tu tak ada jual. Bella pun tak tahu apa benda tu. Barang saya pandan putih tak sampai lagi. Awak boleh try check nombor tracking. Mira screen tu berapa? Okay, Mira screen ni RM99 je. Korang akan dapat... free power bank dan earphone. Apa ni dari tadi tanya tak jawab-jawab. Bulan depan solar mesh ada lagi tak? Kita tak pasti sebab kita nanti kita akan buat promo. Akak kenapa aku suka buat live time azan ni? Alah mana ada suka buat time azan. Okeylah Bella live lah. Okey so tu je nanti Bella akan live lagi. Pin je lah harga Mira screen. Mira screen tu untuk Android ke? Tak, ini untuk iPhone sahaja. Tudung saya tak sampai lagi. Sudu. Merepek lah awak ni. Amir Kanda ni biarlah barang dia. Kau bising pula kau. I order you hari tu sampai hari ni tak sampai. I order you. Hari tu. Awak boleh WhatsApp Bella. Akak nanti letaklah harga kat caption mudah sikit. Kalau Bella letak pun korang akan komen tanya juga. Baik Bella cakap je. Mira screen tu ada dua port USB. Ya, dia ada tiga. HDMI, kabel USB dan untuk korang cocok dekat iPhone korang. Marah saya ke tak marah lah. Kak cantik. Ya, kat mana office? Ya, kat office. Alah nak Mira screen Android. Mira screen Android tak ada. Kita ada Mira screen untuk iOS sahaja. Dan nanti kita akan ada Mira screen untuk Type C juga. Mira screen ini adalah kabel untuk korang sambung handphone ke TV. Ha. Sian Kak Bella ni. Ha, kesian sangat. Okay, so tu je lah Bella nak live. Dah Bella nak live sekejap je. Patutnya sebelum azan. Tapi dah azan kan. Okay dah. Tempat letak USB banyak tu ada tak? Tak ada. Yang tu. Korang boleh. Awak boleh WhatsApp Bella. Nanti Bella akan bagi harga. Harga. Kita ada jual. Okay. Korang. Nanti korang. Yang tadi komen tu WhatsApp Bella lah. Nanti Bella akan bagi gambar. Bentuk dia macam mana.
Okay, so bye nak Elif dah. Bye korang. Bye semua, apa-apa nak tanya korang boleh WhatsApp Ella. Okay. Kak, tak penat ke cakap ulang-ulang? Tak. Bella baca, Bella cakap. Bella baca, Bella cakap. Takkan nak diam.